Okey, uh, tadi kita dah tengok adalah uh, kestabilan. Okey, negara kita dari sudut pemerintahan, dari sudut kita punya hubungan luar dan juga sistem perundangan. Okey. Yang ini kita nak tengok negara kita adalah sudut kemakmuran. Okey. Yang pertama adalah negara kita adalah sebuah negara yang sangat kaya. Okey, dari sudut apa? Pertama bahan kalian. Kita ada apa? Kita ada bijih timah, emas dan perak. Macam mana kita dapat biji timah emas dan perak tu? Melalui kegiatan perlombongan K okay. Kegiatan melombong dijalankan daripada masyarakat tempatan. Masa tu belum dikuasai oleh uh, orang barat lagi eh. Sebab so, kita pembesar-pembesar uh, Melayu uh, ataupun masyarakat tempatan yang mengusahakan kegiatan perlombongan Kaedah yang digunakan adalah pada awalnya adalah menggunakan kaedah mendulang dan melampan uh, adalah kaedah dia Okey. Ha, kedua, kita juga kaya dengan hasil hutan. Okey, nanti saya tunjuk eh. Contohnya rempah ratus. Dia ada banyak sebenarnya tapi saya ambil sikit je. Rempah ratus, damar, rotan, getah, getah jelutong kan. Ha. ha kayu cendana, gaharu, macam-macam. Okey. Tapi so, saya ambil yang terpenting je. Okey, kalau awak rajin dan selayakan semua, ha, tak ada masalah. Okey, san semua hasil kebanyakannya kita jual dekat sama ada pedagang Cina ataupun pedagang Jepun, Okey. Dan satu lagi kita bukan saja kaya dengan hasil hutan, kita juga kaya dengan hasil laut. Contohnya sirip ikan yu, timun laut, mutiara. Ah uh, okey, ni contoh. Emas, okey. Bukti emas ada dekat Melaka. So sampai emas tu digunakan sebagai mata wang emas. Kita menggunakan mata wang emas ni. Ah uh, yang ni timah. Okey. Uh, timah, wang timah. Ah uh, ni kaedah mendulang eh. Memang guna guna macam macam kuali tu kan. Ha, dia kena macam kuali lah tu jaga dulang kan. So dia akan ambil. Sebab galian emas ini kita hanya, kita tak ada jumpa, dia tidak menjadinya sendiri semula jadi dekat bumi ni. Ha, dia adalah bahan asing yang ditemui. So kalau kata jumpa emas tu macam jumpa terkarunan. Lah, eh? Emas, biji timah, biji besi eh. Okay. Ha, rempah. Ha, okay. Kenapa rempah penting? Nanti awak tengok eh. Antara faktor-faktor kedatangan barat adalah kerana kita negara kita Asia kaya dengan rempah. Okay. Sebab rempah kebanyakan digunakan dalam masakan tu biasalah standard Cuma pada masa dulu Kita tak banyak uh, Kita tak ada ubat-ubatan macam sekarang okay. Jadi rempah-rempah yang digunakan ni Ataupun herba-herba yang digunakan ni Digunakan sebagai ubat Juga digunakan sebagai untuk ubat-ubatan Sebab tu rempah penting eh dan kita antara keduduk, sebagai kedudukan kita dekat Asia Tenggara yang menyebabkan negara negara dekat Asia Tenggara kaya dengan rempah sebab tu orang Eropah berlumba-lumba datang dekat negara Asia. Dan kenapa dia perlukan untuk makanan? Sebab negara Eropah kebanyakannya cuaca sejuk. Jadi mereka perlukan rempah dia untuk panaskan badan. Ha ni silit ikan yu. Okey. Ha, orang potong dan orang buat sup lah biasanya untuk makanan, untuk kesihatan katanya. Dulu mungkin digunakan untuk perubatan tapi sekarang ni diharamkan jugalah sebab dikata untuk menganiaya binatang. Sebab orang tak makan ikan yu ni. Diorang ambil sirip tu. potong sirip tu kemudian dicampak balik kat laut. jadi dia macam mengenai binatang lah kan. so banyak yang dah boycott sirip ikan yu ni eh, sekarang lah. Okey satu mutiara kan mutiara awak tahu dia asli daripada tiram. Okey. Dan kebanyakan digunakan untuk perhiasan lah. Eh. Nuan dulu, dulu. Dan semua kekayaan-kekayaan hasil bumi dan hasil alam ni kemudian masyarakat tempatan manfaatkan. Sebab apa? Sebab sifat masyarakat tempatan yang kreatif dan punya kemahiran yang tinggi dan berjaya menghasilkan pelbagai kraft tangan yang menarik. Haa. Contohnya tikar bakul daripada daun mengkuang. Daun digunakan untuk jadikan tikar. Selain itu membuat um, perahu, buat perabot, okey, membuat senjata, senjata tradisional, okey. Uh, malah dekat Sarawak juga ada kegiatan menenun kain dan juga menyulam selendang. Ini contoh. Okey, daun mengkuang dianyam menjadi tikar. Okey. Kemudian ada kemahiran untuk membina, membuat perahu. Okay. Mm.